Ma la lancia saliva con la giunice. Anna. Non parlavo, ma sei sentì? E dopo tu... E tu non volevi sentì? Oh. Non ti piaceva che c'è di Tu non mi asdichi. Tu non mi asdichi. Andata fin da. Good muscle, see that. Tu lo dici? Dai. Ne laxi? No. No. Ne ala si? Adesso. Mas faun. So Matia Maya. Hai fai sin. Hai e quans. Kiza. Di Malais. Malais. Dilo. Hoi magru faun. Na, eta sa nu mo. Malais. Ya banran. Banwan gisi. Saga tullo. Asin. Ego. Kita di. Pude. Ice ice. Rufi mana ya deh? Ada. Ije ni. Bas kita. Bas atau. Semua orang bas dia pani. Tepat atau tidak ni? Nah. Si. Balik tu tak. Oh jas ni Rufi. Nara sahaja. Hotel dah itu. Dosa nak balik. Rufi ni. Mas besok ni. Ini belakang putih. Jagai putih isi. Ya, ayah putih gitu. Nah, gitu bodoh bodoh putih. Jadi kita hilang. Ekzi. Ekzi. Bawa bawa. Ini tak boleh rasa macam orang dia. So ni ini dia. Ya. Mas kira so ni ini. Asal ni yang tak. Siapa hilang ni? Nengi ya. Tuh fibe sorry bana, naya duya lagi tuh fibe naya. Dua orang itu, elah, putih Indonesia. Eh, kesian. Oh, oh, nolak, nolak waktu lat lagi, putih Indonesia. Naga logo lat tiga. Naga lat tiga lah, itu bandwang kita ini dia. Kami tak faham siapa. Nai nufi. Mas
Quando é, Lia? E não ouvi assim. Qual é o que você é? Ajuda. Oi. O Tomás nele foi ali. Hein, dei uma gorda aí. Eu vou dar uma gorda. E daí que tem coxa abriu, oita. Hã? Coxa abriu, oita. Tomás foi entrar depois. Rodo. Lá foi que não mais nem consumar lá mandar onda. Rodo e não nem estou mais ali vai. Tá nem a furgi chara aí, deixa. Rodo, mandar ruim falar já, não é? Dizer por o ruim, digi. Tu me dá muito mais mais lera aí. Mais uma vez. Gutum. Aí sim. Aí sim, tole. Zavar tole tá. Muito massa, sim. Mas tu ainda. Mas é no mas. Gula tu lhe Não,
দূর বেটা কি খামর মারতো উধর দুল চাই দরিয়া তুল দেখাম দেখাম।